Anak selalu demam, batuk, selsema. Macam mana kita nak atasi masalah ini? Hai, saya Aziz dari Hazia.blogspot. Aziz nak share dengan anda cara tips Aziz untuk mengelakkan anak demam, batuk, selsema. Demam, batuk, selsema ni merupakan satu fenomena yang macam biasa sekarang. Lebih-lebih lagi selepas pasca COVID, batuk, selsema tu dia kadang-kadang berpanjangan. Tak pasti apa kaitan dia, tapi kita takut virus-virus ni menjangkiti anak-anak kita yang masih kecil. Lebih-lebih lagi tahap imun yang rendah berbanding orang yang lebih besar yang sudah makan makanan-makanan yang lebih berkhasiat. Kanak-kanak ni memang mudah terdedah. Satu, kurangnya makanan yang berkhasiat kepada mereka, dan yang kedua, kurangnya pengambilan makanan yang ada vitamin tinggi. Kemudian mereka dah makan jajan, aiskrim, makanan manis, tinggi lemak, tinggi gula, dan kurang makanan berkhasiat. Sebab itu mudah sakit. Jadi apa yang Aziz buat pada anak-anak, Aziz bekalkan mereka vitamin C, kemudian produk yang ada makanan tambahan seperti zinc, kalsium, vitamin C tadi, kemudian vitamin-vitamin penting lain. Selain daripada menguatkan imun mereka, mereka perlukan vitamin untuk pembesaran yang lebih sihat, untuk otak yang lebih sihat lah, insyaAllah. Sebab apa? Daripada pemakanan ini sahaja boleh membantu kesihatan mereka lebih baik. Okay, waktu macam anak Aziz ada 3-4 orang tu, waktu kecil-kecil pun kurang sihat. Ada masa kurang sihat, bila Aziz refer ke doktor. Okey, sebenarnya bila kita demam, bila anak demam, kita tengah protect daripada virus yang datang tu. Jadi tubuh memberikan signal panas, sedangkan virus dah masuk dalam badan dan dia nak serang lah, dia nak serang. Jadi kita nak kena protect kita punya imun anak. Jadi Aziz berikan vitamin-vitamin tadi supaya imun mereka lebih kuat, dan insyaAllah memang lebih cepat baik berbanding Aziz kalau berikan ubat cuma bertahan 3 hingga 4 jam, dia akan mula panas balik. Jadi fungsi ubat dengan vitamin dia berbeza. Ubat dan makanan tambahan dia berbeza, sebabnya itulah, satu dia nak menahan dan satu dia nak melawan. Ubat lebih kepada melawan. Kalau dia tak dapat lawan, selepas 4 jam virus datang balik. Jadi kita perlukan imun yang kuat untuk kesinambungan kesihatan yang berpanjangan. Itu yang penting pada saya, sebab kita nak anak-anak kita sihat dalam jangka masa yang lama lah. Kita tak nak minggu ni sihat, demam, minggu depan sihat, minggu satu lagi dah sakit balik. So kita tak nak. Jadi kita nak anak kita sentiasa sihat, insyaAllah. So nak tahu pemakanan apa yang Aziz bagi ke anak? Jangan lupa hubungi Aziz.